Darurat diisytiharkan di bahagian pilihan raya Parlimen P185 Batu Sapi Sabah hanyalah bertujuan untuk membatal dan menangguhkan PRK Batu Sapi demi untuk melindungi nyawa rakyat. Kehidupan rakyat di Batu Sapi tidak akan terjejas dengan pengisytiharan darurat ini. Tidak ada perintah berkurung atau pemerintahan ala tentera di Batu Sapi. Tak ada. Pentadbiran kerajaan, kegiatan ekonomi, aktiviti sosial dapat diteruskan tertakluk kepada amalan norma baru dan peraturan-peraturan serta SOP di bawah Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat yang sedang pun berkuat kuasa di negeri Sabah.